We'll be right back.
Yang dihormati para graduan, ibu bapa dan para hadirin, sekalung tahniah buat graduan atas kejayaan dan bakal bergraduat pada convocation hari ini. Bagi memastikan majlis convocation berlangsung dengan penuh jaya, pihak majlis memohon kerjasama semua untuk mematuhi perkara-perkara berikut. Kawasan Dewan merupakan kawasan larangan merokok. Para graduan dan hadirin tidak dibenarkan merokok di dalam kawasan dan persekitaran. Para graduan dan hadirin dimohon untuk mematikan telefon bimbit atau menetapkan mut tanpa deringan bagi menghormati majlis convocation. Para graduan dan hadirin dimohon untuk tidak meninggalkan dewan sehingga majlis convocation selesai. Mohon juga untuk mengurangkan pergerakan sepanjang majlis convocation berlangsung. Para graduan dan hadirin dilarang mengambil gambar di dalam dewan sepanjang majlis convocation berlangsung. Juru kamera rasmi majlis convocation akan merakamkan gambar di dalam dan di luar dewan. Para graduan dan hadirin dimohon untuk sentiasa berada dalam jarak selamat di kerusi masing-masing, memakai pelitup muka sepanjang majlis berlangsung dan menggunakan cecair pembasmi kuman sekiranya perlu. Semoga majlis convocation ini berlangsung dengan gemilang dan mendapat kerjasama daripada semua pihak. Terima kasih.
Bila kali terakhir aku bertemu mereka, memori itu masih jelas. Harapan, impian kan menjadi nyata. Tekad, takwa dan usaha, itulah mantra yang menjadi pedoman kami. Kini, ikatan persahabatan itu masih terjalin utuh sama seperti dahulu. Aku berterima kasih kerana dipertemukan sahabat setia hingga ke hujungnya di sini. Sahabat, semangatmu merestui perjuanganku. Walau di mana jua aku berada, takkan sama rasa itu seperti mana aku di politeknik. Diminta para hadirin untuk berada di tempat duduk. Perarakan akademik masuk ke dalam dewan. Perarakan besar masuk ke dalam dewan. Hadirin mohon untuk berdiri.
majlis, dipersilakan duduk. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Yang berbahagia Teknologi Zainab binti Ahmad, Ketua Pengarah Jabatan Pendidikan Politeknik dan Kolej Komuniti. Yang berusaha Encik Muhammad Isa bin Azhari, Pengarah Politeknik Port Dickson. Encik Abdul Rahim bin Ibrahim, Timbalan Pengarah Akademik Politeknik Port Dickson. Encik Razali bin Bakri, Timbalan Pengarah Sokongan Akademik Politeknik Port Dickson. Ketua-ketua Jabatan Akademik dan Sokongan Akademik Politeknik Port Dickson, datuk-datuk, datin-datin, wakil-wakil industri, wakil-wakil media, tuan-tuan, puan-puan, ibu bapa, hadirin dan graduan yang diraikan sekalian. Majlis mengucapkan setinggi-tinggi terima kasih kepada Yang Berbahagia Teknologi Zainab binti Ahmad, Ketua Pengarah Jabatan Pendidikan Politeknik dan Kolej Komuniti, kerana sudi meluangkan masa untuk bersama-sama kita dalam majlis pada hari ini. Majlis juga mengucapkan selamat datang kepada tuan-tuan dan puan-puan ke Majlis Convocation Politeknik Port Dickson ke-29 Sidang 1 Sesi 1. Para hadirin sekalian, Majlis Convocation Politeknik Port Dickson ke-29 berlangsung pada 21 hingga 24 Mac 2022 dijalankan sebanyak 4 sidang yang dibahagikan mengikut 4 jabatan akademik induk di Politeknik Port Dickson, iaitu Jabatan Perdagangan, Jabatan Kejuruteraan Awam, Jabatan Kejuruteraan Mekanikal dan Jabatan Kejuruteraan Elektrik. Majlis Convocation Politeknik Port Dickson ke-29 menempa sejarah tersendiri kerana memberi penganugerahan diploma kepada 5 sesi tamat pengajian, iaitu lulusan Jun 2019, lulusan Disember 2019, lulusan Jun 2020, lulusan Disember 2020 dan lulusan Jun 2021. Bagi memenuhi tuntutan SOP serta menyantuni semua graduan dan wakil ibu bapa, maka Majlis Convocation Politeknik Port Dickson ke-29 dijalankan sebanyak 8 sesi dan dijalankan di Dewan Ehsan Waterpark Port Dickson ini. Graduan TVET Pemacu Revolusi Industri adalah tema bagi Majlis Convocation Politeknik Port Dickson ke-29. Menjulang aspirasi dan wawasan negara, para graduan merupakan tunjang utama dalam memertabatkan TVET sebagai satu komponen wajib dalam memacu kemajuan negara. Graduan Politeknik Port Dickson harus berbangga kerana TVET merupakan penentu dalam meletakkan Malaysia setanding dengan kuasa besar dunia. Tanamkan tekad dan azam, bermula kini oraklah langkah membina bangsa, agama dan negara. Pemacu TVET dan pemacu revolusi di peringkat politeknik tidak mampu diteruskan tanpa kesinambungan kepimpinan mantap daripada pengurusan Jabatan Pendidikan Politeknik dan Kolej Komuniti. Kemantapan idea berserta wawasan dan visi yang jelas daripada Teknologi Zainab binti Ahmad menjamin kelangsungan dan kegemilangan bagi warga serta graduan yang hadir pada hari ini. Warga Politeknik Port Dickson sangat menghargai kepimpinan Yang Berbahagia Teknologi Zainab binti Ahmad dan berharap TVET akan terus mekar di bawah kepimpinan Yang Berbahagia Teknologi. Hadirin yang dimuliakan, bagi memberkati majlis convocation, majlis dengan hormatnya menjemput Al-Fadil Ustaz Muhammad Khair Johari bin Abbas, Ketua Jabatan Pengajian AM untuk memimpin bacaan doa. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi waffaqana lita'atih wa hadana li'ibadatih wa khassana bi risalati habibihi wa rasulih. Allahumma salli wa sallim wa barik ala 'abdika wa rasulika sayyidina Muhammad
wa ala alihi wa ashabihi salatan salam wa salaman daimain mutalazimain ila yaumiddin. Allahumma ya mujib, kami bermohon kehadratmu ya Allah, jadikanlah majlis convocation Polytechnic Position kali ke-29 pada pagi ini yang akan disempurnakan oleh Yang Berbahagia Teknologi Zainab binti Ahmad, Ketua Pengarah Jabatan Pendidikan Politeknik dan College Community, sebagai majlis yang Engkau berkati. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, setelah melalui hari-hari yang penuh ujian, akhirnya para graduan ini berjaya menggenggam segulung diploma sebagai bukti segala pengorbanan yang mereka curahkan. Berkatilah segala usaha mereka. Ganjarilah segala apa yang telah dikorbankan dengan ganjaran yang setimpal di sisimu. Allahumma ya dzal fadli wal in'am, limpahkanlah ganjaran rahmat dan keampunanmu buat seluruh mereka yang telah memberikan sokongan sepanjang mereka melalui jalan ini. Buat kedua orang tua dan penjaga yang membesarkan dengan kasih sayang yang berpanjangan, limpahi mereka dengan ihsan dan kasih sayangmu. Andai ada di antara mereka yang telah pergi menemuimu sepanjang para graduan ini dalam getir menuntun ilmu, cucurilah rahmat dan rahimmu ke atas mereka. Walaupun mereka tidak dapat bersama kami pada pagi ini, kami panjatkan doa keampunan khusus untuk mereka. Moga mereka mendapat santunan di sisimu ya Allah. Allahumma ya dzal manni wal ihsan wal judi wal imtinan, buat pensyarah-pensyarah kami yang tanpa jemu memberikan didikan dan tunjuk ajar, rahmatilah mereka. Anugerahkan mereka kesihatan, kekuatan dan ketabahan berpanjangan, agar mereka dapat terus menabur bakti buat generasi mendatang. Sesungguhnya jasa mereka terlalu besar, hanya Engkau sahaja yang mampu membalasnya. Allahumma ya malikal mulk, ya dal jalali wal ikram, dengan ilmu yang kami perolehi, hindarilah kami daripada sifat lupa diri. Walau setinggi mana pencapaian yang kami perolehi, jangan lupakan kami bumi di mana tempat kami berpijak. Permudahkanlah juga para graduan ini di dalam mencari pekerjaan. Doronglah mereka ke arah pekerjaan yang baik dan memberi sumbangan terhadap pembangunan dan kemajuan negara. Allahumma ja'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Wala taj'al fina wala ma'ana syaqiyan wala matruda wala mahruma. Ya akramal akramin, rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Pihak majlis mengucapkan terima kasih atas pimpinan doa sebentar tadi. Pengisytiharan pembukaan majlis convocation ke-29 Politeknik Port Dickson oleh Yang Berbahagia Teknologi Zainab binti Ahmad. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan segala sukacitanya, saya mengisytiharkan sidang 1, sesi 1, Majlis Convocation ke-29 Politeknik Port Dickson dibuka. Majlis mempersilakan Yang Berusaha Encik Muhammad Isa bin Azhari, Pengarah Politeknik Port Dickson, untuk menyampaikan ucapan. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Yang Berusaha Teknologi Zainab binti Ahmad, Ketua Pengarah Jabatan Politeknik dan College Community, Encik Abdul Rahim bin Ibrahim, Timbalan Pengarah Akademik Politeknik Port Dickson, Encik Razali bin Bakri, Timbalan Pengarah Sokongan Akademik Politeknik Port Dickson, Ketua Jabatan
ketua-ketua unit, pensyarah-pensyarah dan staf Politeknik Port Dickson, datuk-datuk, datin-datin, wakil-wakil industri, wakil-wakil media, ibu bapa, hadirin dan graduan yang diraikan sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah, pentadbir seluruh alam. Selawat dan salam ke atas junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat. Politeknik Port Dickson amat mengalu-alukan dan berbesar hati di atas kesudahan Yang Berusaha Teknologi Zainab binti Ahmad kerana dapat meluangkan masa untuk merasmikan majlis convocation kali ke-29 Politeknik Port Dickson bagi sidang 1 Jabatan Perdagangan sesi 1. Semoga majlis ini akan berjalan dengan lancar, insya-Allah. Hadirin yang dihormati, bertemakan graduan tibet pemacu revolusi industri, majlis convocation kali ke-29 Politeknik Port Dickson ini berjaya melahirkan seramai 4,223 graduan daripada 5 sesi pengajian, iaitu 785 graduan dari Jabatan Kejuruteraan Awam, 1,021 graduan dari Jabatan Kejuruteraan Elektrik, 1,170 graduan dari Jabatan Kejuruteraan Mekanikal dan 1,247 graduan dari Jabatan Perdagangan. Graduan yang dikasihi sekalian bermula dari convocation pertama pada tahun 1992, Politeknik Port Dickson telah berjaya melahirkan seramai 41,874 graduan yang berkemahiran tinggi dan berdaya saing di seluruh negara. Anda adalah salah seorang dari mereka. Tahniah. Daya usaha, kegigihan, kesabaran dan pengorbanan anda dalam mengharungi dunia pembelajaran akhirnya membuahkan hasil. Dan saya percaya majlis yang gilang gemilang ini merupakan titik permulaan bagi anda untuk menabur bakti dan berbudi kepada keluarga, agama, bangsa dan negara. Syabas dan tahniah kepada semua ibu bapa, kaum keluarga dan pensyarah di atas usaha, pengorbanan, sokongan dan dorongan yang diberikan kepada anak-anak ini sehingga berjaya melakar sejarah peribadi kejayaan dalam hidup mereka. Kepada graduan, siapalah anda tanpa ibu bapa, ahli keluarga dan pensyarah yang sentiasa mendoakan kejayaan anda. Mohon tepuk tangan untuk ibu bapa, pensyarah dan keluarga. Terima kasih. Hadirin sekalian, institusi TVET khususnya Politeknik dan Kolej Komuniti menyediakan program pengajian yang responsif dengan keperluan industri menerusi semakan dan penjajaran program pengajian dari masa ke semasa supaya pelajar bersedia memasuki fasa pekerjaan. Aplikasi kemahiran ditekankan bagi membolehkan pelajar mempraktikkan ilmu kemahiran menerusi amali bengkel serta makmal dan membangunkan inovasi projek tahun akhir yang berbentuk penyelesaian masalah ataupun solution provider. Selaras dengan tema convocation kali ini, iaitu graduan TVET pemacu revolusi industri, Politeknik Port Dickson berusaha memperhebatkan sistem pendidikan TVET yang dipacu industri, kolaborasi strategik yang mantap serta perkongsian ilmu bersama industri. Terima kasih kepada Industry Advisory Committee atau IAC atau jawatankuasa penasihat industri di mana ada di antaranya ada alumni Politeknik Port Dickson. Setiap ahli IAC banyak menyumbang kepakaran, idea, peralatan bagi memastikan pelajar Politeknik memenuhi kehendak revolusi industri 4.0. Kerjasama ini amat penting di mana 90% graduan Politeknik akan memenuhi pasaran kerja industri. Pemerkasaan TVET penting untuk mengisi keperluan negara dan menjadikan Malaysia bersaing dengan negara serantau dalam aspek pembuatan serta teknologi. Graduan yang diraikan, saya berharap anda akan terus berjaya dalam apa jua bidang yang diceburi selepas ini. Saya juga ingin mengucapkan syabas dan tahniah kepada semua warga Politeknik Port Dickson di atas sumbangan yang diberikan dalam menghasilkan graduan yang berkualiti. Kepada pensyarah sekalian,
terima kasih kerana melakarkan kejayaan buat Politeknik Pak Dixon dalam melahirkan graduan pada hari ini, dan teruskanlah usaha murni tuan-tuan dan puan-puan. Kepada ibu bapa sekalian, syabas saya ucapkan kerana memberi galakan terhadap anak-anak dalam membuat pilihan mengikuti kursus-kursus kejuruteraan dan perdagangan di sini. Saya berharap agar kejayaan mereka pada hari ini akan menarik lebih ramai lagi belia lepasan sekolah mengikuti program pengajian berasaskan TVET bagi menjamin negara kita mempunyai bekalan sumber manusia berkemahiran tinggi yang mencukupi. Kepada Yang Berusaha Teknologi Zainab binti Ahmad, sekali lagi Politeknik Pak Dixon mengucapkan ribuan terima kasih di atas kesudian merasmikan Majlis Convocation Politeknik Pak Dixon kali ke-29 dan menganugerahkan diploma kepada graduan bagi sidang 1 Jabatan Perdagangan sesi 1 ini. Tidak lupa juga setinggi-tinggi penghargaan kepada semua urusia yang bertungkus lumus menjayakan Majlis Convocation PPD pada kali ini. Saya berdoa kehadirat Allah Subhanahu Wa Taala agar kita semua diberi taufik dan hidayahnya serta dalam perlindungannya selalu, insyaAllah. Sekian, wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majlis mengucapkan ribuan terima kasih kepada pengarah Politeknik Pak Dixon. Majlis diteruskan dengan mempersilakan Yang Berbahagia Teknologi Zainab binti Ahmad, Ketua Pengarah Jabatan Pendidikan Politeknik dan Kolej Komuniti untuk menyampaikan ucapan. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih saudari pengacara majlis. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Yang Berusaha Encik Muhammad Isa bin Azhari, Pengarah Politeknik Pak Dixon, Encik Abdul Rahim bin Ibrahim, Timbalan Pengarah Akademik Politeknik Pak Dixon, Encik Razali bin Bakri, Timbalan Pengarah Sokongan Akademik Politeknik Pak Dixon, ketua-ketua jabatan, ketua-ketua unit, pensyarah-pensyarah dan staf Politeknik Pak Dixon, datuk-datuk, datin-datin, wakil-wakil industri, wakil-wakil media, ibu bapa, hadirin dan graduan yang diraikan sekalian. Alhamdulillah. Setinggi-tinggi kesyukuran kehadrat Ilahi dengan izin dan limpah kurnianya, kita berpeluang berkumpul bagi meraikan Majlis Convocation Politeknik Pak Dixon kali ke-29. Ini menjadi kebanggaan dan saat yang dinanti-nantikan bagi setiap graduan, ibu bapa serta pensyarah yang telah bertungkus lumus dalam memastikan graduan pada hari ini berjaya menggenggam segulung diploma. Jutaan terima kasih saya ucapkan kepada Politeknik Pak Dixon di atas kesudian menjemput saya pada pagi dan pada hari yang bersejarah ini bagi merasmikan Majlis Convocation ke-29. Dan seterusnya menganugerahkan diploma kepada para graduan. Politeknik Pak Dixon, saya telah difahamkan tadi, telah menghasilkan seramai 41,874 graduan sejak convocation pertama pada tahun 1992. Dan Majlis Convocation ke-29 ini melakar sejarahnya sendiri kerana melibatkan
sejumlah 5 kohort graduan bermula daripada kohort sesi Disember 2018 sehingga Disember 2020, iaitu sejumlah 4,223 orang graduan. Secara umumnya, tenaga pekerja berkemahiran tinggi dilihat sebagai sumber penting dalam menjamin pertumbuhan industri yang menjadi lebih mampan dan seterusnya memacu negara menjadi negara yang maju dan berpendapatan tinggi. Tuan-tuan dan puan-puan, ini amat bersesuaian dengan tema majlis convocation kita pada kali ini, iaitu Graduan TVET Pemacu Revolusi Industri. Evolusi teknologi masa kini telah mewujudkan dunia tanpa sempadan, dan ini perlu dilihat sebagai peluang untuk meningkatkan prestasi diri anda dengan pelbagai kemahiran, etika dan nilai untuk menyesuaikan diri dan berkembang maju dalam dunia yang sentiasa berubah. Saya berharap transformasi sistem pendidikan tinggi negara berjaya membangunkan graduan pada hari ini yang bukan sahaja terdiri daripada golongan yang mencari pekerjaan, bahkan juga merupakan graduan yang menjana pekerjaan serta mempunyai pemikiran keusahawanan. Politeknik memainkan peranan utama sebagai institusi TVET dan bertanggungjawab menyediakan graduan untuk mendepani revolusi industri 4.0 ataupun Industrial Revolution 4.0. Sukacita juga saya maklumkan di kalangan institusi TVET negara, politeknik dan college community mengeluarkan hampir 40% daripada graduan TVET negara. Mungkin juga saya kemukakan di sini bahawa terdapat 7 kementerian yang bertanggungjawab untuk mengeluarkan graduan TVET, dan kita adalah kementerian yang terunggul dalam pengeluaran pelajar graduan TVET. TVET juga sering digunakan untuk merujuk kepada proses pembangunan dalam industri pengeluaran dan automasi ke tahap yang lebih pintar dengan teknologi yang lebih sesuai dan fleksibel. Mungkin graduan biasa dengar Internet of Things, Big Data dan Artificial Intelligence. Ini adalah bidang-bidang 4IR yang akan ke depan, dan saya sangat-sangat berharap graduan kita mendepani teknologi sebegini. Revolusi industri bakal menjana pertumbuhan ekonomi, sosial dan pembangunan ke arah pendigitalan yang lebih holistik. Syabas, dan saya berharap agar politeknik akan berterusan melahirkan modal insan holistik dan seimbang serta berciri keusahawanan demi mendapatkan hasrat negara kita, justru kita dapat mewujudkan ekonomi yang berteraskan pengetahuan yang digerakkan oleh daya kreativiti, inovasi serta nilai tambah yang tinggi. Sukacita juga saya maklumkan bahawa kini dunia TVET bukan lagi 3D. Kita bukan lagi yang difficult, dirty or dangerous. Kita sekarang dalam dunia TVET
telah berarah ke 3I, inovatif, imersif dan interaktif. Interaktif kerana kita mempunyai teknologi yang kehadapan. Kejayaan graduan politeknik yang berilmu dipacu nilai yang bersedia dari segi kemahiran, dari segi perilaku, sikap dan pemikiran yang bersesuaian dengan keperluan industri akan berjaya mengubah persepsi masyarakat umum bahawa aliran TVET mampu menghasilkan modal insan yang berkualiti serta berdaya saing bukan sahaja di dalam negara tetapi juga di peringkat global. Jalinan erat industri dan institusi adalah amat penting bagi memastikan graduan bersedia menerima ledakan revolusi industri. Penglibatan industri akan menyumbang kepada pembangunan sosioekonomi negara dan mengubah landscape ekonomi komuniti khususnya negara kita secara umumnya. Tahniah kepada semua graduan. Anda telah berjaya menamatkan pengajian. Segala ilmu serta kemahiran yang dipelajari serta pengalaman mungkin sedikit pahit dan banyak manisnya di Politeknik Podiksen ini hendaklah diamalkan dengan baik dan beretika. Saya harap segala nasihat dan tunjuk ajar dijadikan panduan dalam menempuh alam pekerjaan atau mungkin akan terpanggil untuk menyambung pengajian ke peringkat yang lebih tinggi kelak. Hari ini pastinya dikenang selama-lamanya. Jadikan hari ini titik mula kalian sekalian untuk memberi sebanyaknya kepada keluarga, kepada masyarakat, kepada bangsa dan tanah air. Sebelum saya mengundur diri, sekali lagi saya mengucapkan tahniah dan syabas kerana anda telah berjaya. Kebanggaan ibu bapa, keluarga. Dan sekretariat Majlis Convocation kali ke-29 ini. Saya juga sebagai bekas pensyarah Politeknik Podiksen. Tahun 1991 hingga tahun 2000, saya telah mengajar di Jabatan Kejuruteraan Elektrik. Semoga Politeknik Podiksen akan terus maju jaya dan cemerlang sebagai sebuah institusi peneraju TVET yang unggul. Dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim, saya merasmikan Majlis Convocation Politeknik Podiksen ke-29 bagi Sidang 1 Jabatan Perdagangan Sesi 1. Sekian, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Dan salam sejahtera. Terima kasih. Majlis mengucapkan terima kasih kepada Yang Berbahagia Ketua Pengarah Jabatan Pendidikan Politeknik dan Kolej Komuniti atas ucapan sebentar tadi. Para hadirin sekalian, penganugerahan Majlis Convocation ke-29 Politeknik Podiksen dimulakan dengan pengunyaan anugerah kecemerlangan sebanyak 4 kategori anugerah yang akan disampaikan pada graduan sepanjang majlis ini. Anugerah pertama ialah anugerah pingat ketua jabatan. Anugerah ini dianugerahkan kepada semua graduan yang mendapat himpunan penilaian nilai mata 3.50 dan ke atas. Kesemua penerima anugerah ini mendapat kalungan yang dipakai semasa majlis dijalankan.
Anugerah kedua ialah anugerah projek terbaik, iaitu anugerah diberikan kepada graduan secara kumpulan mengikut projek akhir semasa dalam pengajian mengikut jabatan akademik dan sesi tamat graduan. Penyelah projek graduan akan menerima sijil penghargaan, manakala graduan atau kumpulan graduan akan menerima sijil, plak dan wang tunai. Anugerah ketiga adalah anugerah kecemerlangan akademik dan kurikulum. Anugerah ini dianugerahkan kepada seorang graduan terbaik daripada setiap jabatan akademik dan sesi tamat graduan. Graduan penerima anugerah kecemerlangan akademik dan kurikulum merupakan pelajar yang cemerlang dalam akademik serta aktif dalam penyertaan bidang kurikulum. Graduan penerima anugerah kecemerlangan akademik dan kurikulum akan menerima sijil, plak dan wang tunai. Anugerah keempat merupakan anugerah pengarah, iaitu anugerah tertinggi bagi Majlis Convocation Politeknik Port Dickson. Anugerah pengarah diberikan kepada seorang sahaja graduan terbaik pada sesi tamat pengajian daripada kalangan penerima anugerah kecemerlangan akademik dan kurikulum setiap jabatan akademik. Graduan penerima anugerah pengarah akan menerima sijil, plak dan wang tunai. Pihak majlis berbesar hati menjemput dan mempersilakan Encik Muhammad Isa bin Azhari, pengarah Politeknik Port Dickson, mengiringi Teknologi Zainab binti Ahmad, Ketua Pengarah Jabatan Pendidikan Politeknik dan College Community untuk menyampaikan anugerah. Anugerah projek terbaik lulusan Disember 2019, projek Shonedo Shoes Dryer Machine, penyelia Puan Noor Arifah Hafizah binti Kadir, penerima anugerah Amirul Amin binti Aziz, Mariam Izzati binti Ismail, Siti Nomaisara binti Ma'ruf dan Muhammad Rashidi bin Zakaria. Pencapaian bagi kumpulan ini ialah Student Exhibition and Evaluation Day SEED 1 2019 memenangi pingat Gold Medal. Anugerah projek terbaik lulusan Disember 2020, penyelia Puan K. Devaki anak perempuan Kanapati, penerima Shalin binti Ramli, Siti Nosyafika binti Helmi, Nurul Zawana binti Samsudin, Katik Raja anak lelaki Aramugam Tanah Karen dan Syabitra anak perempuan Sugumaran. Dengan tajuk projek PRICO Car Carbon Monoxide Detector, pencapaian Student Exhibition and Evaluation Day SEED 2020 dengan memenangi Gold Medal.
anugerah projek terbaik lulusan Jun 2021, projek Smart Plug Energy Plug, penyelia Puan Damaisari binti Muhammad Nawi dan Dr. Muhammad Siri bin Muslimin. Penerima anugerah Muhammad Muzamil bin Muhammad Salim, Fatia binti Abdul Razak, Nur Idina binti Muhammad Marzuki, Janusha anak perempuan Anatan, Amirul Hanif bin Erul Johari. Pencapaian bagi kumpulan ini, Student Exhibition Anniversary Day SEED 2020 memenangi pingat Gold Medal. Seterusnya, anugerah tertinggi dalam majlis Convocation Politeknik Port Dickson ke-29 ini, anugerah pengarah. Penerima anugerah ini juga merupakan penerima anugerah akademik dan co-curriculum bagi setiap sesi lulusan graduan. Bagi lulusan Disember 2019, Nurul Husna Syuhada binti Muhammad Sanusi, program Diploma Pemasaran Jabatan Perdagangan. Pencapaian penerima anugerah Ketua Jabatan bagi 5 semester berturut-turut dengan pencapaian himpunan purata nilai mata 3.89, menerima emas dan merupakan pembentang terbaik dalam Student Exhibition dan Evaluation Day 2019, aktif menjadi sukarelawan di Teluk Kemang Negeri Sembilan dan Air Keruh Melaka, aktif bersama menganjurkan program-program seperti Auto Show, Hari Inovasi Jabatan Kejuruteraan Mekanikal dan National Conference on Research and Education, serta menyertai The Malaysian Book of Record dalam acara Ace the Space Challenge of Proton X70. Dipersilakan. Seterusnya, bagi lulusan Disember 2020, penerima anugerah ialah Aina Afrina binti Azmi, dari Diploma Pemasaran Jabatan Perdagangan. Pencapaian menerima anugerah Ketua Jawatan bagi 5 semester berturut-turut dengan pencapaian himpunan purata nilai mata 3.85. Memegang jawatan Exco Komunikasi dan Corporate dalam Majlis Perwakilan Pelajar bagi sesi 2019-2020. Aktif menyertai pertandingan pidato dan debat Piala Ketua Pengarah Jabatan Pendidikan Politeknik dan Kolej Komuniti pada tahun 2018 dan 2019. Beliau juga pernah berkhidmat sebagai tenaga pengajar persembahan dalam Korea Politeknik Summer Camp 2019 dan aktif bersama menganjurkan program-program seperti Festival Durian dan kursus etika dan protokol. Dipersilakan.
bagi lulusan Jun 2021, penerima anugerah Muhammad Zulfikri bin Abdul Halil, program Diploma Akuntansi Jabatan Perdagangan. Pencapaian beliau, penerima anugerah Ketua Jabatan bagi 5 semester berturut-turut dengan pencapaian himpunan purata nilai mata 3.68, merupakan yang dipertua Majlis Perwakilan Pelajar bagi sesi 2020-2021, memegang jawatan Naib Presiden 1 dalam Majlis Perwakilan Pelajar Politeknik Kebangsaan 2020. Beliau juga aktif menyertai pertandingan debat keusahawanan terbuka UMK, pertandingan pidato dan debat Piala Ketua Pengarah Jabatan Pendidikan Politeknik dan Kolej Komuniti dan pemilihan wakil pemidato Politeknik Malaysia bagi pidato antarabangsa Bahasa Melayu. Beliau juga pernah menyertai pertandingan tilawah dan pencetus ummah dan aktif bersama menganjurkan program-program seperti program perhimpunan pelajar dan Green Fashion Show. Dipersilakan. Majlis merakamkan terima kasih kepada Yang Berbahagia Teknologi Zainab binti Ahmad atas penyampaian anugerah sebentar tadi. Pacat hitam susah ditanggal dalam sawah menangkap berudu. Sekian lama politeknik ku tinggal, hari ini menyambung rindu. Bunga melati memanggil lebah, pohon mawar penuh berduri. Assignment sudah, exam pun sudah, dapat diploma lengkapi diri. Sekarang tibalah masa yang dinanti-nantikan oleh semua graduan, iaitu upacara penganugerahan diploma. Bagi tujuan majlis convocation Politeknik Port Dickson sidang 1 sesi 1 ini, graduan yang bakal dianugerahkan diploma adalah daripada diploma Sains Kesetiausahaan, diploma Accountancy dan diploma Pemasaran. Majlis dengan segala hormatnya menjemput dan mempersilakan Encik Muhammad Isa bin Azhari, pengarah Politeknik Port Dickson, mengiringi Teknologi Zainab binti Ahmad, Ketua Pengarah Jabatan Pendidikan Politeknik dan Kolej Komuniti untuk menyampaikan anugerah. Majlis mempersilakan Dr. Muhammad Siri bin Muslimin, Ketua Jabatan Perdagangan Politeknik Port Dickson, bagi memperkenalkan graduan dari Jabatan Perdagangan. Bismillahirrahmanirrahim. Sukacitanya, saya menjemput graduan Jabatan Perdagangan, lulusan Disember 2019, Disember 2020 dan Jun 2021 untuk naik ke pentas menerima diploma masing-masing. Siti Nur Aisyah binti Sani. Siti Halizah binti Muhammad Kadir. Nur Iza Arisha binti Ahmad Furiz. Nur Akila binti Abdullah Zawawi. Nurul Izzah binti Khairir Amar. Staf muda Nurul Iwani Syahirah binti Zulhairi. Nadia Syuhana binti Johari. Mahateven anak laki Satya Murti.
Muhammad Arif Fahmi bin Muhammad Yusof. Harshwin Nader, anak laki Ambu Selvam. Siva Sanggari, anak perempuan Ganesan. Nur Aini Nadirah binti Abdul Aziz. Nur Alia binti Muhammad Zabri. Wan Fatma Akilah binti Wan Yahaya. Nur Adila binti Mat Nasir. Dai Chaini, anak perempuan Partiben. Pravin. Pravin Piravin, anak lelaki Arumugam. Nurul Hanisah binti Mahadir. Syamimi Izati binti Hamzah. Afida Adjani binti Azman. Nur Faiza binti Muhammad Alaladin. Patricia binti Batrutaman. Nur Amira Syahira binti Rahim. Nurul Natasha binti Nur Faizal. Nur Syafiqah binti Nur Razmi. Nurul Hanani binti Hazaki. Siti Halijah binti Muhammad Nazri. Intan Nordiana binti Zainurin. Staf muda Intan Nur Sarifina Safiah binti Muhammad Sarif. Staf muda Nurul Hazirah binti Huzaifah. Staf muda Nur Raihana binti Yasir. Staf muda Nur Izian binti Hanafi. Hana Humaira binti Zainal. Nur Farahiyah binti Abdul Razak. Gayatri, anak perempuan Aparau. Dava dari sini, anak perempuan Supramaniam. Prashan Kumar, anak lelaki Supramaniam. Roshini, anak perempuan Tan Balen. Dineshwari, anak perempuan Manorah. Minachi Devi, anak perempuan Nimar Subedi. Nurul Alisha binti Zulkifli. Nur Danisha Iman binti Muhammad Yusof. Staf muda Nurul Intan Syuhada binti Mat Nayan. Anis Nabila binti Azhar. Dineshwari, anak perempuan Kanan. Nur Aisyah binti Ali. Priyadasini, anak perempuan Kandasami.
Amirul Ikhwan bin Azhar, Zaid Zaini bin Nazaruddin, Muhammad Hakimi Azri bin Adnan, Arisa Dayana binti Hafizan, Staf Muda Nur Ain Abdul Ghani, Nur Alia Liana binti Mazli, Nur Jannah binti Roslan, Akilah Farah binti Zulkifli, Muhammad Syahir bin Suhaimi, Muhammad Amirul Hakim bin Mazlan, Muhammad Adib bin Azmi, Lutfir Rahman bin Ami Yamin, Muhammad Haziq bin Yusri, Narvin anak lelaki Munyandi, Ahmad Syahmi bin Zamzam, Devi Darshini anak perempuan Batu Malai, Hemawati anak perempuan M. Devaraju, Cakatiswari anak perempuan Mani, Ashwara anak perempuan Anbalagan, Bhavanam Bigai anak perempuan G.N. Chandran, Pava Tarani anak perempuan Jaya Silan, Eshantini anak perempuan Trumurti, Nitya Rupini anak perempuan Asoh Kumaran, Lashvini anak perempuan Lingkeswaran, Hemalata anak perempuan Ragu, Santaria Lingam Gonder, Aida Patricia binti Ashari, Siti Hawa binti Abdullah, Nur Azlin Natasha binti Sarimin, Nur Razlin binti Nordin, Nur Suhaili binti A. Samad, Nur Atirah binti Muhammad Hatta, Nur Azlina binti Sayyadi, Nur Hanani binti Sulaiman, Khairunisa binti Muhammad Fauzi, Wafa Bajudin binti Sheikh Abdullah, Nurul Syuhaida binti Ahmad Syahdan, Nur Amira Najwa binti Nahrul Huda, Muhammad Izwan bin Bustamam, Kamarul Najwan bin Ahmad Faris, Muhammad Zulfakar Shah bin Azhar Shah, Nur Eliza Adwa binti Muhammad Rozaidi, Nur Aisyah binti Rasul, Nur Silawati binti M. Yusof,
Nurul Ain binti Abdul Aziz. Alwani binti Azman. Nurif Fahamirah binti Muhammad. Nurhaziah Razali. Nurul Safina binti Sutris. Syahida Nafisa binti Ajemuddin. Adilah Nuri binti Budi Dharma. Irdina Maisara binti Muhammad Amlin. Pang Hui Jing. Law Shirley. Nyam Liping. Teng En Chi. Risha Preet Kaur, anak perempuan Balban Singh. Kanmani, anak perempuan Tanabal. Teva Priya, anak perempuan Raman. Nantini, anak perempuan Param Sivam. Ambigai, anak perempuan Ramesh. Nilaveni, anak perempuan Chandran. Nur Aisyah Akilah binti Soeib. Nur Farihah binti Muhammad Nawi. Basirah binti Kasim. Nurul Hidayah binti Saini. Muhammad Rizwan bin Maidin Kuti. Muhammad Syafiq bin Hanif. Muhammad Afzal bin Razak. Muhammad Rusdi bin Zulfaqar Ali. Nurin Fatin Nazira binti Azhari. Puganeswara, anak lelaki Tiru Maran. Sivanation Nilantiran. Vilasini, anak perempuan Selva Turai. Venushini, anak perempuan Paramasivam. Muhammad Iqmal bin Abdul Latif. Murni Zahirah binti Mahazir. Nur Afiqah binti Muhammad Anwar. Nurul Ain binti Sofian. Aida Syuhaida binti Amailuddin. Luqman Al-Hakim bin Nur Zaimi. Muhammad Ashraf bin Ishaq. Amirun Syafiq bin Abu Bakar. Mior Muhammad Ashraf bin Muhammad Azmi. Nur Aizat Haziq bin Abdul Halim. Hazikah binti Ahmad Jasmine. Umi Ashikin binti Hamid Zaini.
Farhana binti Osman, Farzana Izzati binti Abdul Khalid, Sri Puni Tambal anak perempuan Rajendran, Divya anak perempuan Murugavel, Fatin Nabilah binti Muhammad Hazzaham, Zulaika Afiqah binti Zamri, Amelia Aisyah binti Cik Awang, Nur Afrina binti Zufa Nizan, Sarah Syahirah binti Sarjani, Siti Nur Zakirah binti Muhammad Rohmi, Nazifa binti Ahmad Tajuddin, Nur Akma binti Abdullah, Syasha Syahira Zakwin binti Zulkifli, Nur Solehah binti Kamaruzaman, Haslinda binti Jamasri, Rahwani binti Irahim, Muhammad Hafiz bin Muhammad Nur Syahrizal, Muhammad Amir Rohimi bin Muhammad Roslan, Muhammad Syakir Fitri bin Sadri, Nur Farisha binti Mat Nur, Muhammad Hasnur bin Muhammad Hanafiah, Muhammad Nazli bin Muhammad Abdul Rahman, Alif bin Zulkifli, Muhammad Nur Hafiz bin Zainal, Tanis anak lelaki Sivanes Warren, Rangida anak perempuan Ambalagan, Sangita anak perempuan Murugan, Hesota anak perempuan Chandran, Kirubavati anak perempuan Krishnamurti, Yong Chiu Lee, Norfarena binti Muhammad Badli, Star Muda Ainur Akilah binti Ahmad, Nurul Afiqah binti Suhaili Azmain, Siti Nur Balkis binti Abdul Razak, Nur Amira Syahira binti Zainuddin, Staf Muda Zuhaira Kamila binti Zulkifli, Nurul Kahiriah binti Zulkifli, Hamidah binti Hamid, Syasha Umairah binti Nur Zaini, Nur Amirah binti Kamsin, Rivashini anak perempuan Viswanadhan, Puspentini Devi anak perempuan Vijayan Nair, Zahratul Aida binti Muhammad Zaid, Fatin Najwa binti Ali Aziz, Muhammad Amar Iskandar bin Norha Wisma Hisham, Nur Syazwani binti Cik Rozmi,
Nur Fatihah binti Abdul Rashid, Siti Nur Fazilah binti Ahmad Termizi, Nur Syakira binti Ahmad Syukri, Nur Ain Sufira binti Nur Azman, Hazira Filza binti Hamdan, Prislia Loganaden, Kamala Naden anak lelaki Anpa Naden, Giri Shiva anak lelaki Yoga Naden, Muhammad Muaz Yasin bin Abdul Aziz, Muhammad Firdaus bin Senang, Muhammad Amir Safwan bin Nur Syam, Nur Fatin Anisah binti Osman, Nur Dayuna binti Nur Hasan, Muhammad Muzamil bin Muhammad Salim, Amirul Hanif bin Erol Juhari, Anis Nabihah binti Yazam, Nurul Nabihah binti Abdul Rahman, Nur Irdina binti Muhammad Marzuki, Desi Masita binti Warsio, Fatiah binti Abdul Razak, Tinosha anak perempuan Sandara Sagaran, Janusha anak perempuan Arnaden, Nurul Husna Syuhada binti Muhammad Sanusi, Aina Afrina binti Azmi, Shalin binti Ramli, Mariam Izati binti Ismail, Siti Nur Syafika binti Helmi, Nurozawana binti Samsudin, Kartik Raja anak lelaki Arumugam Tanakaran, Shabitra anak perempuan Sugumaran, Nurul Aisyah binti Asrin, Aisyatul Badirah binti Badrul Hisham, Shazlin binti Syamsuddin, Siti Nur Aisyah binti Zainal Abidin, Nur Zuhaira Atirah binti Zulkifli, Nur Aina Patricia binti Zulkifli, Nur Aisyah binti Azhar, Nur Syamimi binti Syukur, Nur Izatul Arina binti Jaafar, Nurul Aisyah binti Amran, Nur Alifah Iliana binti Jamaluddin, Muhammad Iqmal bin Zamrin, Musa Aizrul Hakimi bin Norha Wisma Hisham, Nurul Arifah binti Muhammad Ajal, Farah Akilah binti Muhammad Zainuddin, Nur Anis Fatihah binti Abdullah,
Nur Nadrah binti Syahrudin, Kristina Dini binti Muhammad Halim, dan Muhammad Zulfikri bin Abdul Jalil. Bagi pihak Jabatan Perdagangan, ribuan terima kasih diucapkan kepada Yang Berusaha Teknologis Ketua Pengarah kerana sudi menyampaikan diploma kepada lulusan kami. Majlis mengucapkan terima kasih kepada Ketua Jabatan Perdagangan. Majlis Convocation berhenti rehat seketika. Sebagai halwa telinga, kita akan sama-sama didendangkan dengan lagu Terukir di Bintang. Dipersilakan. Majlis mengucapkan terima kasih atas persembahan sebentar tadi. Buat pengetahuan hadirin sekalian, kesemua persembahan adalah di bawah kelolaan Unit Kebudayaan Jabatan Sukan, Kurikulum dan Kebudayaan dengan kerjasama Unit Pembangunan Instruksional dan Multimedia Politeknik Port Dickson.
Putri jelita memasak kari, kari tertumpah di langgar merpati. Yang tak elok dijadikan memori, yang istimewa tersemat di hati. Minggu suai kenal kami dah redah, 6 semester berlalu pantas. Semua kenangan tersangatlah indah, akhirnya kini kami ke pentas. Upacara penganugerahan diploma disambung semula. Majlis dengan segala hormatnya sekali lagi mempersilakan Encik Muhammad Isa bin Azhari, pengarah Politeknik Port Dickson, mengiringi Teknologi Zainab binti Ahmad, Ketua Pengarah Jabatan Pendidikan Politeknik dan Kolej Komuniti untuk menyampaikan diploma. Majlis mempersilakan Dr. Muhammad Siri bin Muslimin, Ketua Jabatan Perdagangan Politeknik Port Dickson, bagi memperkenalkan graduan Jabatan Perdagangan. Sukacitanya saya menjemput graduan Jabatan Perdagangan lulusan Disember 2019, Disember 2020 dan Jun 2021 untuk naik ke pentas menerima diploma masing-masing. Suhaila binti Muhammad Nasaruddin. Maturishah anak perempuan N. Mohindran. Tarshini anak perempuan Sivalingam. Kalisah Marsha binti Abdul Rahman. Nur Anis Najwa binti Hisham. Nur Alia Zahida binti Muhammad Zaki. Nur Syafiqah Syafrin. Intan Baiduri binti Mustafa. Staf muda Anizan Quratul Ain binti Zainal Abidin. Nur Aliyah Farhana binti Razman. Nurul Syuhada binti Cik Din. Syanur Izzah binti Zabidi. Staf muda Marsha Damia binti Abdul Aziz. Nik Nur Ilya Maisara binti Rahman. Nur Farain binti Ronzi. Nur Auni Nabila binti Syahrin. Nur Ain Syafika binti Ahmad. Nur Syafiqah Adilah binti Azizul. Nur Jannah binti Arifin. Nur Jihan binti Gias. Farida Alia binti Muhammad Nasir. Dineshwar anak laki Manikamani. Nurul Izzati Shahira binti Zaharuddin. Liza Nuraina binti Rizal. Nur Nazura binti Amrain. Nurul Izzati binti Muhammad Ridwan. Nurul Anisha Syafiqah binti Marudin. Nurul Kamarina binti Ridwan. Sharmani anak perempuan Ram Kumar. Kogila Veni anak perempuan Segar. Nur Ajrina binti Nur Hidan. Nur Hashimah binti Jahabar Ali. Nur Farah Adilah binti Ahmad Fatil. Anis Kamilia binti F.R. Razdin. Nisa Nur Azmina binti Ayub. Staf muda Nur Syahul Niza binti Ahmad Fazil.
Tunku Nurnisa Liana binti Ku Muhammad Rozi, Khairun Patricia binti Miss Wadi, Nur Elisha Irdiana binti Muhammad Fauzi, Anis Rabihah binti Muhammad Syamsul Baharin, Nur Atikah binti Muhammad, Nur Suhada, Nur Hidani Rabihah binti Baharudin, Fatin Alisha binti Amir, Siti Nur Zulaika binti Muhammad Amin, Alisha binti Muhammad Basha Guru Naden, Nur Rifah binti Mat Yazid, Nur Syahmina binti Mitzi, Nur Izana Sofia binti Azmain, Kalaivani anak perempuan Kupusami, Keshila anak perempuan Selva Raj, Sanjita anak perempuan Sundra Murti, Sri Durga anak perempuan Balamurugan, M. Selva Nayagi anak perempuan Mudurajan, Norsal Elina binti Cik Salim, Nur Najwa binti Zulkipli, Muhammad Syazwan bin Amran, Nur Lailatul Akmar binti Bashir, Ain Maisarah binti Ramli, Nurul Ain binti Abdul Ghani, Muhammad Rafiq, Muhammad Amirul Faiz bin Muhammad Nazri, Irina Shazlin binti Azhar, Nakiatul Akilah binti Nazri, Staf Muda Nur Syahida Adlina binti Suhaidi, Siti Hawa binti Rejuan, Nur Adibah Najla binti Hashim, Wan Aisyah Syafrina binti Wan Mat Lazim, Syaza Arinah binti Abdul Razak, Nur Sabrina binti Salehuddin, Kamelia Irdina binti Kamarul Hisham, Yuvarani anak perempuan Muniandi, Nurul Syamimi binti Tugiman, Intan Syahirah binti Abdul Wasik, Jaya Sri anak perempuan Maniam, Dewi Sri anak perempuan Sundara Rajan, Vinosha Sunmuga Suntaram, Anusha anak perempuan Sagivan, Tarani anak perempuan Mohanandas, Nur Lizatul Muk Awanah binti Ahmad Yusof, Staf Muda Suraya Natasha binti Muhammad Khalid, Nurul Hidayah binti Syaiful Azli, Nur Atikah binti Muhammad Ali, Rafhana Nur binti Rafi,
Staf muda Izzet Zeli Alia binti Jamal. Siti Syamimi binti Ali Kamsani. Nur Aiza Maisarah binti Jasidi. Siti Nur Ain Syakirah binti Zulfari. Khairun Nisa binti Muhammad Effendi. Nuraisah binti Zahari. Hirashini anak perempuan Ramasami. Manusha anak perempuan Ragupati. Fatin Syahirah binti Abdul Rahim. Nur Fatin Akila binti Mustafa. Nurul Mursyidah binti Abdul Holid. Nurul Farisha Husna binti Harisal Kefli. Amanina Rabiah Sufian. Nur Aimi Zuliani binti Raimi Devres. Nur Razlin binti Mistam. Nur Shasha Amirah binti Samso. Nur Zilawati binti Muhammad Isa. Nurul Fatihah binti Tamrin. Tiviah anak perempuan Kunase Karen. Putri Nur Nasuha binti Abdul Razak. Nur Zahirah binti Abdul Razak. Nur Syafiqah binti Abdul Rahman. Nitiah anak perempuan G. Ravi Chandran. Pera Shantini anak perempuan M. Rahman. Nur Elisa Dayani binti Zainal Abidin. Putri Nur Diana binti Saharuddin. Nini Nur Zaini binti Zainuddin. Nur Zulaika binti Muhammad Raslan. Nur Farhanah Atira binti Hasbullah. Nur Hidayu binti Kori. Nur Sahira binti Rosmain. Shantini anak perempuan Wasanten. Suwitra anak perempuan Waratan. Nur Atira binti Koswa Dinata. Khairul Ikhwan bin Ishaq. Ahmad Suhaimi bin Mandar. Staf muda Nurul Najwa Ashikin binti Mat Kamal. Farah Hajidah binti Muhammad. Aiman Ashikin binti Azizur Rahman. Nur Izzati binti Zulkifli. Seri Hasyah binti Sharif. Staf muda Nur Kristina binti Hermi. Staf muda Nurul Ashikin binti Azhar. Siti Aisyah binti Saharuddin. Nur Azura binti Abu Sari. Nikmatu Zahara binti Anam. Rafidah binti Ruda.
Nur Atirah Zahidah binti Zaihan, Nur Shalin binti Muhammad Syaril, Nur Natasha Amirah binti Nur Adlan, Nur Farisha binti Muzaffar, Staf Muda Nur Izati binti Muhammad Suzali, Staf Muda Azizah binti Tasri, Nur Rafidah binti Rahman, Staf Muda Nur Zahira Afiqah binti Syaiful Bahari, Staf Muda Nur Ain Syahirah binti Muhammad Bakri, Khairunisa binti Mat Nur, Staf Muda Nur Nadia binti Zulkifli, Nur Jaslina Natasa binti Jamal, Intan Nadira binti Mohtar, Priyanga anak perempuan Viswanaden, Divya anak perempuan Jayabalan, Persin Pereira anak lelaki Arthur Pereira, Dinesh anak lelaki Ganesan, Kalai Selvan anak lelaki Valen, Yudhiskaran Nair anak lelaki Sarvanen, Tenarasu anak lelaki Avadian, Rebecca anak perempuan Murugan, Muhammad Afiq Luqman bin Muhammad Kuzaimi, dan Norida binti Roslan. Bagi pihak Jabatan Perdagangan, ribuan terima kasih diucapkan kepada yang berusaha teknologis, Ketua Pengarah kerana sudi menyampaikan diploma kepada lulusan kami. Majlis mengucapkan terima kasih kepada Ketua Jabatan Perdagangan. Hadirin sekalian, bulat air kerana pembentung, bulat kata kerana mafakat, bersatu kita teguh, bercerai kita roboh. Graduan-graduan adalah pemangkin kepada pembangunan berterusan negara ke tahap yang lebih tinggi. Peningkatan industri revolution 4.0 dan ke tahap lebih tinggi akan datang adalah menjadi tanggungjawab graduan yang berada di dalam dewan ini agar Malaysia menjadi daya saing utama di masa hadapan. Pembinaan kekuatan dari peringkat asas pengajian ke peringkat industri sangat ditagih agar aspirasi ini bukan sahaja sekadar reformasi kosong, malah wawasan yang nyata. Graduan dipohon untuk terus membantu perkembangan dan kecemerlangan secara bergiat aktif sebagai alumni Politeknik Port Dickson. Para graduan dipohon berdiri bagi meneruskan acara ini. Dengan ini dipersilakan Encik Muhammad Isa bin Azhari, Pengarah Politeknik Port Dickson, bagi mengisytiharkan keahlian alumni Politeknik Port Dickson. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan segala sukacitanya diisytiharkan bahawa semua graduan Politeknik Port Dickson secara automatis adalah alumni Politeknik Port Dickson. Mari
Majlis mengucapkan terima kasih. Para graduan, dipersilakan duduk. Penangguhan Sidang 1, Sesi 1 Majlis Convocation ke-29 Politeknik Port Dickson oleh Yang Berbahagia Teknologi Zainab Binti Ahmad, Ketua Pengarah Pendidikan Politeknik dan Kolej Komuniti. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan segala sukacitanya, saya mengisytiharkan Sidang 1, Sesi 1 Majlis Convocation ke-29 Politeknik Port Dickson ditangguhkan. Politeknik adalah warisan kita, pembekal tenaga bidang teknika. Bersama membina kemajuan negara Malaysia ku tercinta. Masih ingatkah graduan semua akan lagu ini? Bermula detik Minggu Suai Kenal atau Minggu Transformasi Siswa, anda telah didedahkan dengan lagu ini. Masih ramai lagi yang akan menyanyikannya. Tetapi adakah sesiapa terdetik di jiwa, siapa gerangan penggubah dan penulis lirik lagu asal lagu ini? Lagu Politeknik dinyanyikan kini telah diubah semula oleh Encik Azhari bin Abdullah. Tempo lagu dipercepatkan sedikit serta beberapa bait lirik diubah mengikut keperluan ketika itu. Namun lagu Politeknik Malaysia yang asal adalah tidak lari daripada apa yang kita dengar sekarang. Komposer lagu ini telah mula mengilhamkan lagu ini sekitar tahun 1987 dan 88 berkumandang kali pertama oleh 8 Politeknik awal pada convocation yang dianjurkan Politeknik Sultan Haji Ahmad Shah Kuantan pada tahun 1992. Kini, jutaan alumni dan pelajar Politeknik Malaysia turut sama menyanyikan lagu yang menggamit 1,000 kenangan semasa berada di Politeknik. Sayang sekali kalau hingga saat ini kita masih tidak mengenal hati budi dan orangnya. Orangnya berisi, berisi kerana penuh ilmu di dada. Orangnya bisu, bisu kerana tidak menghasut, menggadu domba. Orangnya cantik, cantiknya akhlak, hasil luas pengalaman. Orangnya celik, celik kerana banyak tempat menyemai bakti. Orangnya asyik, asyik kerana sangat kreatif dan artistik. Mesti ramai yang tertanya-tanya siapakah gerangan yang diperkatakan. Adakah saya? Okey, jadi sempena Majlis Convocation ke-29 Politeknik Port Dickson ingin menyampaikan sebuah anugerah jasa bakti bagi menyanjungi, sebuah legasi hasil nukilan seorang istimewa. Majlis ingin mempersilakan Yang Berusaha Timbalan Pengarah Akademik Encik Abdul Rahim bin Ibrahim bagi mengiringi Yang Berbahagia Teknologi Zainab binti Ahmad bagi penyampaian anugerah. Anugerah jasa kenangan sepanjang hayat adalah tanda terima kasih daripada warga Politeknik Port Dickson dan warga Politeknik Malaysia atas penghasilan karya yang telah menyatukan jiwa kami semua dengan lagu Politeknik Malaysia. Majlis mempersilakan Encik Muhammad Isa bin Azhari, pengarah Politeknik Port Dickson, komposer, penulis lirik dan pengubah lagu asal Politeknik Malaysia untuk menerima anugerah. Dipersilakan. Para graduan dimohon berdiri untuk memberikan tepukan gemuruh kepada Tuan Pengarah kita. Sampai
Semoga lagu ini akan terus dihayati dan tersemat oleh warga kita dan alumni Politeknik Malaysia. Majlis, seterusnya ingin bersama-sama semua hadirin menyanyikan lagu Politeknik Malaysia. Sehingga kita berjumpa lagi pada majlis-majlis akan datang. Terima kasih. Perarakan besar keluar dewan. Hadirin dipohon untuk terus berdiri. Thank you.
Perarakan keluar ibu bapa, laluan boleh digunakan di pintu belakang dewan. Manakala maklumat untuk graduan diminta untuk menggunakan laluan kiri dewan, graduan diminta menanggalkan jubah dan diletakkan di tangan kanan sewaktu keluar untuk memudahkan urusan pemulangan jubah. Terima kasih.